Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Jasmine Abu Bakar dan ini Awani Sarawak. Antara tumpuan Awani Sarawak untuk malam ini. We have international and domestic local people to come and visit Bario. Kami support our local product. Kami guna belacan tembirat and belacan miri. 38 Sarawak OKU athletes from 12 sports mentioned have achieved qualifying standards set by our National Sports Council. Pelabuhan di Sarawak akan dinaik taraf termasuk pemasangan sistem penjejakan kontena di pelabuhan. Kata Ketua Menteri Sarawak Datuk Padang Abang Johari Tun Openg, selain fasiliti, aspek pengurusan juga akan diperbaiki dan ditambah baik. So that there is efficient management of our cargo, and number two is also the turnaround will be shorter. That port is very, very important. For all you know, we can be a transiting port. Running port is also expensive. It has to be backed by strong backup in terms of power and also water. Selain itu, Abang Johari turut minta Timbalan Ketua Menteri merangkap Menteri Pengangkutan dan Pembangunan Pelabuhan Tan Sri Dato' Ahmad James Jubat masing untuk lihat semula undang-undang di pelabuhan sedia ada. Sekiranya didapati sudah tidak lagi relevan, ia akan dikaji semula untuk ditambah baik. Dan bagi meningkatkan tahap pematuhan keselamatan dan kesihatan dalam pekerjaan, Jabatan Kerja Raya JKR Sarawak wujudkan inovasi pemeriksaan keselamatan pengurusan MSI. Kata Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Jaul Samion, terdapat 4 elemen penting dalam pengurusan projek iaitu keselamatan, kualiti, kos dan juga masa. Ada 4 elemen projek management yang mengutamakan dalam what we call in project management excellence. 4 elemen utama. Pertama, safety. Kedua, quality. 3, cost. 4, time. And safety is always the first, the top priority, and it is the uncompromised element in project management right from project planning till project completion. Memastikan projek selesai dalam tempoh ditetapkan, MSI merupakan satu pengurusan yang melibatkan pembangunan, perubahan dan inovasi dalam kerja operasi. Keselamatan dalam projek-projek, pembinaan projek-projek amat penting oleh kerana kalau tidak dijaga dengan baik, maka kita akan kehilangan masa oleh kerana injury, oleh kerana accident, oleh kerana berbagai-bagai perkara yang boleh berlaku yang kita tidak inginkan. Maka kalau dibendung dari awal, maka kita akan jimatkan masa. Jimatkan masa berarti jimatkan kos. Jimatkan kos also means we can do things cheaper and we can complete the project in time as per schedule. Dato' Jaul turut harap jabatan atau agensi kerajaan negeri lain ikut langkah JKR beri tumpuan dalam MSI. Kerajaan Sarawak salur RM2 juta kepada kerusi penyelidikan Tok Nan atau Tok Nan Research Chair Universiti Putra Malaysia UPM Kampus Bintulu. Dana itu bagi penyelidikan terutamanya kajian tentang kumpulan etnik tempatan di Sarawak. Through the proposed establishment of the Institute of Adanan Satan Research Chair, the efforts invested into the study of Borneo ethnicities can be expanded further through the establishment of big data, which is based on various research on our local communities. Tok Nan Research Chair di bawah seliaan Pusat Penyelidikan Etnik Borneo UPM Kampus Bintulu dan ditadbir Fakulti Sains Sosial dan Pengurusan. Menjamin kemudahan pengurusan golongan pesakit Islam antara objektif penubuhan Persatuan Kebajikan Pesakit Islam Kuching PKPIK berperanan dalam menyediakan pelbagai khidmat termasuk pengurusan jenazah, perubatan Islam dan juga kaunseling kebajikan serta biro pengurusan dalam melaksanakan program keagamaan dan bengkel latihan dan juga lawatan ke hospital. Menurut Menteri Kebajikan, Kesejahteraan, Komuniti Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Sri Fatimah Abdullah, perkhidmatan yang ditawarkan PKPIK pelengkap kepada anjung kasih di bawah Yayasan Kebajikan Malaysia. Memang kita akui bahawa utama apabila pesakit-pesakit serta keluarga mereka datang ke Sarawak General Hospital untuk berubat contohnya. Penginapan itu adalah satu daripada isu yang biasa dihadapi oleh pesakit dan juga keluarga mereka. Terutama bagi pesakit yang perlu mendapat rawatan secara berulang-ulang. Ya. PKPIK turut berperanan sebagai pemberi khidmat nasihat dan kaunseling kepada pesakit dan keluarga pesakit yang sedang menerima rawatan hospital kerajaan. Atas dasar untuk lebih kepada memfokuskan kebajikan pesakit Islam di sekitar Kuching, di sudut penempatan, di sudut ziarah, di sudut memberi kebajikan kepada mereka, lebih lagi macam bilik-bilik untuk dalam berehat, di sudut perbuatan menyediakan perkhidmatan azal bagi bayi yang baru lahir, di sudut orang yang meninggal dunia yang dalam kesusahan kita bantu, di sudut kewangan, pengurusan jenazah. Dengan ada persatuan itu, ia sedikit sebanyak membantu golongan kurang berkemampuan. Tidak sampai 2 minggu diperkenalkan, ia sudah tembusi pasaran merentasi Laut Cina Selatan. Nang hebat penangan sambal hasil air tangan pasangan suami isteri di Kuching ini. Apa yang menarik, mereka tiada kilang, sebaliknya hanya beroperasi di rumah. Syarifah Suhada Ramlah Wan Hasif Ismadi dan suami, Wan Hafizu Rahman Wan Sazali, tidak menyangka sambal berkenaan berjaya memikat hati pengguna dan peminat setia sambal sehingga mampu memperolehi permintaan lebih daripada 250 botol sehari. Dalam masa singkat, sambal jenama Mbok Tayteck telah berada di pasaran Miri, Kuala Lumpur dan Johor Bahru. Kami banyak permintaan catering untuk nasi lemak, kapinda. Jadi husband kami ada nanya kami, why don't kita cuba try untuk buat sambal macam ni. Jadi kami polah lah kecil-kecilan dulu online, bisnes online dari Facebook, Kapinda. So dari sialah kami langgar sambutannya okey, Kapinda. Rahsia sambal buatannya terletak pada kualiti. Syarifah Suhada sentiasa berusaha memastikan kualiti produk yang dihasilkan berada pada tahap terbaik demi kepuasan pembeli. Kami gunakan bahan-bahan yang fresh, and then belacannya juga penting, sambal, kualiti pusuknya juga kami langgar dari segi sia. Biasa belacan lah. Belacan pun kami support our local product. Kami guna belacan tembirat and belacan miri. Kami gabungkan belacannya. Menurutnya, selain ejen, penggunaan media sosial juga antara faktor yang melariskan jualan sambal Mbok Tayteck. Buat masa ini, hanya 4 jenis sambal dihasilkan dan dalam masa yang sama, beliau akan mengeluarkan produk acar dan sambal daging dendeng pula. Ditanya sambal mana mendapat permintaan tinggi, ini jawapannya. Yang paling disuka orang adalah sambal belimbing, belimbing tunjuk yang paling cepat habis. Sambal pusuk pun boleh tahan juga. Seperti usahawan lain, Syarifah Suhada juga tidak menafikan turut berdepan dengan pelbagai cabaran untuk mengecapi kejayaan yang ada masa kini. Antara cabaran yang dihadapinya, tidak mempunyai mesin automatik yang mampu mengurangkan kos pengeluarannya. Ia terletak di pertengahan dataran-dataran indah di timur laut Sarawak. Hampir dengan sempadan Kalimantan, ada desa yang jauh dari hiruk pikuk kota. Kedinginan angin dan ketenangan alam semula jadinya tidak dapat diungkap dengan kata-kata. Itulah Bario, the land of 100 handshakes. Sejak berabad lamanya, kaum Kelabit mendiami kawasan tanah tinggi ini. Oleh kerana susu galuh keluarga dan faktor kawasan, penduduk di situ kenal satu sama lain. Selain bahasa Kelabit dan Melayu, bahasa Inggeris juga ditutur secara meluas oleh penduduknya. So far, pelancongan has been very good here. We have tourists almost every month, every week actually. We have international and domestic, local people to come and visit Bario. We are very happy about that. Perjalanan ke Bario memakan masa sejam melalui pengangkutan udara dari lapangan terbang Miri. Selain ekopelancongan, perusahaan, kraftangan dan agrikultur antara sumber ekonomi penduduk di Bario. Sepanjang 15 tahun saya berada di sini, tinggal di sini, menjadi penduduk di sini. Saya mendapat tahu kehidupan di sini adalah menanam padi. Musim ke musim, menanam padi, menuai padi, dan ini adalah kehidupan sehari-hari untuk kami di sini. Selain itu, penduduk di Bario juga terkenal dengan kegiatan memburu dan penanaman nanas. Okey, inilah dia pemandangan tanah tinggi Bario. Bario dalam bahasa indahnya ataupun dalam bahasa Kelabit bermaksud angin. Saya sendiri naik ke atas puncak ini untuk melihat sendiri keindahan dataran-dataran yang mengelilingi tanah tinggi Bario ini. Meskipun keadaan geografinya berbukit bukau, namun ia merupakan satu kelebihan buat penduduk di sini di mana mereka menjadikan sumber alam sebagai punca rezeki dan juga sumber pendapatan. Buat anda yang tak pernah ke Bario, bermata bumi kenyalang, terbanglah ke Bario dan alami sendiri, rasai keindahan bumi kenyalang hanya di Bario, Sarawak. Membuatkan saya sendiri nak pergi ke Bario. Baiklah, Festival Makanan Warisan Sarawak kembali lagi menemui penggemar makanan tradisi di negeri ini. Penganjuran edisi ketiga oleh Persatuan Kalineri Warisan itu akan bermula 11 hingga 13 Oktober ini di Lebuh India atau India Street. Ia merupakan platform terbaik untuk mempromosikan sektor pelancongan serta meningkatkan seni kulinari di Sarawak. Sekaligus menggalakkan promosi kepelbagaian budaya dan warisan melalui maskan tradisi dan persembahan dari pelbagai etnik. Foreign arts and culture, and that comes in nicely with the Ministry of Tourism. Because tourism, arts and culture is promoting Sarawak, what we have here, our cultures, yeah, the beautiful fellowship, and how we, despite our diversity, we always say, we are so blessed that we live in peace and harmony. People who come in, they will realise that Sarawak is a wonderful place. Manakala, menurut pengerusi Persatuan Kulineri Sarawak, Donawi berkata, Festival Makanan Sarawak merupakan salah satu usaha mereka untuk mengetengahkan makanan tradisi pelbagai etnik. Satay and our Sarawak daging masak hitam is different from West Malaysian daging masak hitam. So these are some of the items that we like to preserve and present to the public as well as to the tourists. A lot of people don't understand our local herbs. Beliau berkata demikian ketika menghadiri sidang media Festival Makanan Warisan Sarawak di sebuah hotel terkemuka di Kuching. Sarawak berjaya menempatkan 38 atlet dalam barisan utama pasukan Malaysia dalam Sukan Para ASEAN 2020 di Filipina. Dan ini bukti Sarawak tidak tandus bakat-bakat baru dalam arena sukan yang mampu pergi ke peringkat lebih tinggi. From Sarawak, we be represented there in athletics, swimming, powerlifting, 10-pin bowling, ping-pong, badminton, chess, cycling, archery, boccia, wheelchair basketball and CP football. Antara yang layak, Bonny Bunyau Gastine, pemenang pingat emas di kejohanan dunia para angkat berat di Kazakhstan dan Jab Sun Hung, pemenang pingat emas bagi lontar peluru di Beijing. Pasukan atlet para Malaysia akan berjuang di Sukan Para ASEAN di Filipina pada 18 hingga 25 Januari 2020 tahun depan. Sekian dulu Awani Sarawak untuk hari ini. Saya Jasmine Abu Bakar. Assalamualaikum. Teruskan bersama Astro AWANI.